ada 7 cara Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa yang kita minta Rabbighfirli itu. Ada 7 cara. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa-dosa kita? Ada 7 cara. Muslimin dan muslimat rahmatullah sekalian. Okey, kita terus pergi pada yang pertama. Yang pertama, bagaimana cara Allah Subhanahu Wa Taala menghapuskan dosa-dosa kita? Tuan-tuan muslim-muslimat rahmatullah sekalian, yang pertamanya adalah dengan cara kita minta. Kita yang minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya mengampunkan dosa-dosa kita. Ini kita boleh lihat dalam surah Ali Imran ayat 133. Salinkan ayat dia, balik boleh rujuk. Surah Ali Imran ayat 133, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu kepada pengampunan daripada Tuhanmu dan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi disediakan kepada orang yang bertakwa. Jadi Allah yang sebut, Allah ajarkan kepada kita, Allah perintahkan kepada kita, bersegeralah minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa tuan-tuan sekalian? Kenapa minta ampun ni jangan ditangguh? Kenapa? Buat salah, macam tadi, ada kemahiran melihat kelemahan diri, terus minta ampun Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Sebab mati datang tak pernah bertangguh. Mati tak pernah bertangguh. Sebab Allah sebut bersegera. Saya tuan-tuan sekalian pernah terlibat dengan satu accident pada tahun 2018. Orang tua-tua kata mengujur hidup dia. Saya bawa kereta baik-baik. Satu bas dia bawa laju, dia terlambat nak bawa pelancong pergi tengok klip-klip Kampung Kuantan sana tu. Terbabas dekat bahu jalan, panik, tarik tuan-tuan, masuk jalan saya tu. Saya perhatikan bas tu datang sesaat, zup, pam, kena tuan-tuan. Patah 3 ni. Patah riuk bahagian punggung dia jatuh, rusuk di belakang tu patah. Wujud hidup je. Belakang kereta saya dilanggar 3 kereta, 3 meninggal. Dan saya alhamdulillah Allah SWT bagi peluang lagi. Jadi tuan-tuan hari ni kalau saya tengok dekat WhatsApp group ke, kat mana-mana ke, orang meninggal aksiden, saya faham benda tu. Sesaat tuan-tuan, split second tuan-tuan. Kita hari ni keluar, kita tak tahu apa jadi untuk berapa saat ke depan. Split second tuan-tuan. Sebab tu Allah sebut wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, bersegera minta ampun sebab kau tak tahu depan tu apa. Salah minta ampun. Salah minta ampun buat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dengan manusia berusaha. Kalau mungkin tak mampu, macam mana nak minta maaf, tak reti. Paling kurang doa pada Tuhan, ya Allah, aku nak minta maaf pada dia, tapi tak reti lah macam mana nak mulakan. Paling kurang Allah tahu. Kita berusaha, jangan buat tak tahu je. Sebab cara Allah minta ampun yang pertamanya dengan kita minta sendiri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, bagaimana cara Allah Subhanahu Wa Taala memberi keampunan kepada kita? Yang keduanya, ini untuk umat Muhammad saja, tidak pernah diberi pada umat terdahulu. Apa dia tuan-tuan sekalian? Sebahagian amalan bagi umat Muhammad, Allah bagi 2, bagi pahala, bagi pengampunan sekali. Jadi umat Muhammad ni, oleh kerana umur dia tak panjang dibanding umur umat terdahulu. Umur umat Nabi Nuh 1000 tahun, 1500 tahun. Kita 63 tahun, 70 tahun pun jarang-jarang jumpa dah kadang-kadang. 80 tahun pelik, hidup lagi 80 tahun kan. Maknanya jarang-jarang dah beza dengan umat terdahulu. Jadi Nabi doa pada Allah dengan air mata, rahmatilah umatku ya Allah, rahmatilah umatku. Antaranya Allah SWT bagi, tidak pernah dibagi pada umat terdahulu, ada amalan-amalan kita buat tak minta ampun pun, tapi Allah bagi pengampunan sekali bagi kita. Apa antaranya? Puasa bulan Ramadan. Ini dalam hadis yang disebut, kita selalu dengar hadis ni.
Man shoma ramadhana iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan keimanan dan mengharap, Allah akan ampunkan dosa-dosa yang terlalu. Dia tak minta ampun, dia tak minta maaf. Dia buat amalan, Allah bagi dua-dua. Pahala Allah bagi, pengampunan Allah bagi. Contohnya apa? Ambil wuduk. Kita ambil wuduk ni, kenapa digalakkan kita ni untuk mengekalkan wuduk? Sebab titisan air wuduk ni, dia menitiskan dosa-dosa. Antaranya apa? Bersegera untuk menunaikan solat Jumaat. Itu antara amalan-amalan yang boleh pahala, boleh pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak pernah diberi pada umat terdahulu, hanya umat Muhammad saja. Ada pengampunan dan juga amalan sekali, dua-dua. Dapat pahala, dapat pengampunan juga dapat. Itu benda yang kedua. Kemudian tuan-tuan sekalian, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala bagi pengampunan kita? Yang ketiganya apa? Ada setengah-setengah amalan malaikat minta ampunkan bagi pihak kita. Malaikat minta ampunkan bagi pihak kita. Ada setengah-setengah amalan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala maknanya bagi pengampunan sebab malaikat mendoakan kita. Antaranya apa? Antaranya adalah, maksudnya kalau kita bersedekah buat baik, dan kita minta ampunkan bagi pihak orang lain. Hari ini kita doa pada sahabat-sahabat kita, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Ya Allah, ampunkan dia, Rabbi fili warhamni, kasihani dia, afiatkan dia dan maafkan dia ya Allah. Malaikat kata amin walaka bimithli. Amin, kau juga akan dapat benda itu. Sebab itu jangan rasa rugi doakan orang lain. Kita rasa, oh, aku doakan orang lain ada doakan aku ke? Kita rasa rugi. Tak, jangan rasa rugi. Sebab kita mendoakan orang lain, malaikat akan amin, mengaminkan doa, walaka bimithli. Engkau pun akan dapat apa yang kau doakan untuk orang lain. Jadi maknanya, ini yang dalam Quran surah Ghafir ayat ke-7. Allah SWT sebut, surah Ghafir ayat ke-7, salinkan ayat dia. Dan Allah SWT menyatakan, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. Malaikat yang memikul arasy dan malaikat yang berada di sekelilingnya bertasbih memuji Tuhannya dan beriman kepadanya, serta memohon ampun bagi orang-orang yang beriman dan berdoa merayu, Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmah wa ilman faghfir lilladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adzabal jahim. Dan malaikat mendoa, wahai Tuhan kami, rahmatmu dan ilmumu meliputi segala-galanya, maka berilah ampun kepada orang yang bertaubat serta menuju jalanmu, dan peliharalah mereka dari azab api neraka. Surah Ghafir ayat yang ke-7, Allah ceritakan malaikat mendoakan. Orang minta ampun, malaikat, ya Allah ampunkan dia Tuhan. Dan orang yang berusaha untuk jadi baik. Ini dia. Itu cara yang ketiga, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberi keampunan kepada manusia. Okey. Yang keempat, macam mana cara Allah memberi keampunan kepada manusia? Yang keempat, ada keadaan-keadaan makhluk-makhluk lain berdoa meminta ampunkan pada kita pula. Makhluk-makhluk lain. Sebab itu kita ni disuruh merahmati semua apa yang ada di depan kita. Makhluk-makhluk lain. Hatta kita menyembelih haiwan pun disuruh kita merahmati. Antara yang dalam hadis Nabi SAW sebut adalah duduk dalam majlis ilmu. Dalam majlis ilmu ni Nabi SAW menyebut bahawa hatta hitani fil bahar, sehingga ikan-ikan di lautan pun doakan orang yang duduk dalam majlis ilmu. Sebab itu dalam majlis ilmu, tahniah dan syabas ibu, kakak, ayah-ayah saya sekalian duduk dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah rezekikan kita sampai akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Sebab ni rezeki tau.
Hati ada nak buat amalan baik, rezeki. Tak semua orang direzekikan untuk nak buat benda baik. Paling kurang kita duduk baca ilmu, doa. Sabar dengan taniah. Saya bukan bodik bukan mentang ikut ceramah, bukan. Betul, kan? Saya terlibat dalam dunia diving. Saya mengajar diving. Dekat laut sana macam-macam ikan. Ada yang kita pernah tahu, ada yang pernah kita tak tahu, tuan-tuan sekalian. Saya pernah sekali itu di Bali. Waktu itu saya tengah training untuk instruktor. Bali ni tanah gunung berapi. Di dalam tu batu-batu subuh hitam. Kalau dah nak maghrib tu agak horror sikit lah. Agak macam kalau orang tak biasa takut sikit lah. Saya waktu nak naik daripada kedalaman 40 meter tu, waktu nak maghrib lah, 40 meter tu, tiba-tiba nampak pocong, tuan-tuan sekalian. Dalam laut nampak pocong. Terkejut, berderau darah saya. Macam saya berdua yang satu depan. Lepas tu saya nampak saya macam tu, datang kat saya kejap. Kau tengok aku. Dalam air tak boleh cakap kan. Kau tengok aku kan. Sini. Dia pergi pocong besar macam ni lah. Dia pergi, dia buat gini. Boleh mengelak pula. Kan? Benda apa ni kan? Lepas tu kata, jom naik. So kita naik. Tengah kemas-kemas tu, kata, kau tahu tak apa tu? Kita apa? Itu nama dia ghost piper fish. Ada ghost piper fish. Piper fish tapi ghost jenis dia. Rupanya macam pocong tu sekalian. Kalau orang tak tahu dia punya nama, orang ingat pocong lah tu. Kan? Saya kalau tengok ikan dekat dalam laut, saya kata, insya-Allah, inilah ikan-ikan yang mendoakan bagi orang yang duduk dalam majlis ilmu. Sebab dalam hadis yang disebut, hatta hitani fil bahar, sehingga ikan-ikan di lautan. Kalau saya tengok ikan, saya cakap terima kasih lah ya. Terima kasih lah doakan. Kita hari ni kan tengah duduk dekat majlis ilmu macam ini, hatta hitani fil bahar, sehingga ikan di lautan, hatta namlah fil hijr, sehingga semut-semut dalam lubang pun mendoakan orang yang di majlis ilmu. Sebab tu kita buat baik kepada makhluk-makhluk lain, makhluk akan doakan kita. Itu cara Allah Subhanahu Wa Taala berikan, maknanya pengampunan kepada kita. Yang kelima, apa dia? Tuan-tuan sekalian, yang kelima, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberi pengampunan kepada manusia, iaitu doa anak kepada ibu dan ayah. Doa anak kepada ibu dan ayah. Kita ada anak, tuan-tuan sekalian. Anak kita ni, kita kena pesan untuk doakan kita. Sebab doa yang tak ada khilaf ulama, doa anak kepada mak ayah. Hari ni kalau ada orang meninggal, kan orang jemput orang masjid untuk bertahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Orang lain bacakan ada khilaf. Ada ulama kata sampai, ada ulama kata tak sampai, tapi mudah-mudahan kasih sayang Allah sampai. Anak bacakan tak ada khilaf. Tak ada khilaf. Kalau saya pimpin tahlil, saya akan tanya, anaknya mana anaknya? Ada kat dapur motong kuih, Ustaz. Motong kuih bagi orang lain. Tahlil, anak duduk sini. Ini kadang-kadang tahlil, anaknya tak baca. Duduk sibuk melayan orang, isap rokok kat luar. Selfie, tahlil rumah mak aku, kan? Orang lain dah baca, anak tak baca. Kalau saya pimpin, saya kata, anak mana anak? Anak penting, anak dulu. Sebab dalam hadis yang disebut, idza mata ibnu Adam inqata'a amalu illa min thalathah. Mati anak Adam terputus amalannya kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu bermanfaat, anak soleh yang mendoakan. Saya nak cerita pengalaman saya sebagai seorang anak. Point of view saya sebagai seorang anak. Kena cerita maknanya point of view. Maknanya daripada kacamata seorang anak. Ayah saya ustaz. Ada orang cakap, untunglah ustaz, bapa ustaz, patutlah jadi ustaz. Ayah kalau ustaz ni tuan-tuan sekalian, dia garang. Tak percaya, tanya ustaz-ustaz kat depan kita ni. Dengan orang lain mungkin lembut. Assalamualaikum. Dengan anak, sebab faham, ku anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka.
Saya tuan-tuan sekalian, arwah ayah saya, dia takkan rotan kalau tak sembahyang. Kata garang, aku tak rotan kalau tak sembahyang. Bukan tak sembahyang tuan-tuan sekalian, masbuk satu rakaat satu rotan. Bukan tak sembahyang tau. Kalau tak sembahyang, boleh tak bayangkan betapa cerahnya masa depan. Kan? Kalau tak sembahyang, dia kalau jadi imam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dia akan tengok belakang. Kalau masbuk tak berani bangun dulu tau. Dia baca doa baru bangun. Okay. Jadi arwah ayah saya ini, dia banyak pesan dekat saya. Banyak pesanan dia. Kadang-kadang kita anggap sebagai anak kan. Anak kecil-kecil muda-muda, kita anggap sebagai pesanan. Kadang-kadang kita anggap sebagai membebel. Macam kita dengan anak kita lah. Sekarang kan kadang-kadang anak kita cakap, apa ni membebel lah. Mak ni membebel lah. Tak apa. Nagging parenthood. Kajian di Europe. Orang anak-anak yang berjaya ni, dia ada nagging parent. Parent yang ingatkan dia. Jadi, dia banyak pesan pada saya, banyak benda. Tapi tuan-tuan sekalian, banyak benda saya lupa. Banyak benda pesanan saya lupa. Ada satu pesanan saya tak lupa. Dan apa dia? Ni point of view saya sebagai seorang anak. Satu hari, dia panggil saya. Amin. Nama saya Muhammad bin Abdullah. Gelaran keluarga Amin. Dia panggil Amin. Dia kata sini. Dia pegang tangan saya, dia ajak saya duduk, dia pandang mata saya. Dia kata, kalau besok Abah meninggal, kau dah pandai belum doa untuk Abah? Saya terkejut tau soalan tu. Saya kata, Abah sakit ke? Abah tanya ni, jawab soalan yang betul. Okay? Kalau Abah meninggal, kau dah pandai belum doa untuk Abah? Pandai, Abah. Cuba baca apa nak dengar. Yang basic je. Allahumma ighfir li zunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Yang basic je. Tak boleh, kalau boleh bang bagus-bagus, lagi bagus-baguslah. Paling kurang yang basic. Okey, bagus. Besok kalau abang meninggal, kau jangan lupa doa untuk Abah. Tuan-tuan sekalian, hari ini banyak benda saya lupa, benda ni saya tak lupa. Kadang-kadang pas saya mengajar begini, saya akan cakap, ya Allah, kalaulah ada pahala Tuhan, aku sedekahkan pada ayah, pada abah, pada mak. Ini point of view saya sebagai seorang anak. Jadi saya hari ini sampaikan, kita panggil anak kita, cakap benda ni. Kita banyak cakap dia, kita bangga dia masuk universiti, sangat bagus. Tapi benda ni cakapkan juga, biar dia ingat. Kadang-kadang takut terlupa, takut kita tak ada, dia terlupa doakan kita. Besok dekat kubur orang sebelah pagi-pagi, datang pahala Fatihah. Tengah hari, datang lagi pahala baca Quran. Petang, datang pahala sedekah. Malam, datang lagi pahala doa. Kubur kita senyap sunyi. Tanya malaikat, anak aku tak ada bacakan doa ke? Tak ada. Anak aku kerja main golf. Tu kan salah main golf. Masa nak cerita dia terlupa nak doakan. So pesan. Sebab anak doakan tak ada khilaf. Okey. Muslimin dan muslimat rahmatullah sekalian. Yang keenam, macam mana Allah Subhanahu wa taala berikan pengampunan kepada manusia? Yang keenam, kasih sayang Allah pula, doa daripada seluruh kaum muslimin. Doa daripada seluruh kaum muslimin, kasih sayang Allah, Allah ampunkan dosa-dosa dia. Sebab itu tuan-tuan sekalian, apa syarat sah khutbah Jumaat? Syarat sah khutbah, khutbah ni ada teks dia. Kat banyak negeri ada teks dia. Dan kadang-kadang ada orang mungkin baca tak ada teks. Apa syarat sah dia? Syarat sah khutbah, pada khutbah kedua mesti mendoakan muslimin muslimat. Sebab tu kalau kita perasan, kalau kita tak tidur lah, kadang-kadang kita panjang-panjang tidur, bukan nak tidur sangat, tapi tertidur kan. Sebab tu dalam ayat kursi kita ada kalau kita baca kursi, kita apa bunyi ayat kursi? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Naum tu tidur, memang tidur lah.
Sinah ni apa? Macam kat sembahyang Jumaat. Yang macam ni. Yang ni. Bukan nak tidur pun, tapi macam ni. Sinah. Dia hilang. La ta'khudhu sinatu wala naum. Allah tu tak sinah, tak terlelap pun dan tidak tidur. Okey. Jadi syarat khutbah Jumaat adalah mendoakan muslimin muslimat sekalian. Kalau kita perasan setiap minggu depan kita cuba dengar, mesti ada Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'awat wa qadiyal hajat. Dia mesti mendoakan muslimin muslimat. Jadi ini macam mana cara Allah mengampunkan? Dengan cara muslim-muslimat mendoakan. Kalau kita perasan doa lagi, Allahumma filil muslimin dan muslimat fi kulli makan wa fi kulli zaman. Pada mana-mana tempat pun, pada mana-mana zaman pun. Besok kalaulah andai kata mungkin kiamat tu 1000 tahun lagi, orang beriman lagi 1000 tahun mendoakan juga. Wa fi kulli makan wa fi kulli zaman. Mana-mana tempat, mana-mana zaman. Kita pun dapat terbias doa untuk 1000 tahun lagi. Sebab itu doa muslim-muslimat sekalian. Hari ini kita kena banyak doakan muslim-muslimat supaya nanti kita akan dapat doa daripada seluruh muslim-muslimat sekalian itu. Dan yang terakhir, yang ketujuh, tuan-tuan sekalian, saya kalau ceramah yang ada sistem nombor ni, saya suka. Sebab yang pertamanya, kita tahu bila nak habis. Ada 7 benda. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang ketujuh, nak habis dah. Kalau ada poin nombor ni, saya suka. Mana kita tahu ceramah nak habis. Okey, yang ketujuh. Yang ketujuh apa? Ada keadaan-keadaan Allah bagi pengampunan dengan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Tak ada apa-apa sebab orang tak minta ampunkan, tak ada makhluk lain minta ampunkan, sendiri pun tak minta ampunkan, tak ada amalan, tapi niat berusaha menjadi baik. Niat berusaha menjadi baik itu Allah beri pengampunan kepada kita. Diberi secara langsung, tak ada apa-apa sebab. Itu keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran, surah Al-Ma'idah ayat yang ke-9. Surah Al-Ma'idah ayat ke-9 tu dia agak panjang, kan? Ada satu bahagian Allah Subhanahu wa taala sebut, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus salihat lahum maghfiratu wa ajrun 'azim. Allah berjanji kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh, bagi mereka maghfirah. Maghfirah ni pengampunan ataupun masa pengampunan. Maghfirah wa ajrun azim, dan ganjaran yang besar. Surah Al-Ma'idah ayat 9. Orang yang mencari keredaan Allah, Allah boleh ampunkan dia. Lahum maghfirah, masa pengampunan. Okey. Masa pengampunan ni yang besar bila, tuan-tuan sekalian? Yang besar ni bila? Dekat 2 tempat. Dekat 2 tempat. Yang paling besar bila? 2 tempat. Yang pertama, ketika kita diiring ke kubur. Tuan-tuan sekalian, apa benda yang paling menyedihkan kita bangsa manusia? Yang paling menyedihkan? Bukan sebab isteri meninggal, bukan sebab suami meninggal. Ya, itu memang menyedihkan. Bukan sebab barang kita hilang. Ya, itu menyedihkan. Tapi yang paling menyedihkan kita bangsa manusia, ketika kita diiring ke kubur, kita tengok dosa tu masuk sekali dekat kubur. Itu paling menyedihkan, tapi tak boleh buat apa-apa. Itu menyedihkan tau. Sebab dosa tu bebanan. Kenapa tak minta ampun? Ya Allah, kenapalah tak minta ampun? Tapi bagi orang yang ada belief system, kepercayaan kepada Allah dan juga Rasul, itu dia panggil orang beriman. Orang beriman ni ada belief system, ada kepercayaan, meyakini Allah dan juga Rasul, Allah akan beri pengampunan. Maghfirah, lahum maghfirah. Itu yang pertama, tempat pertama, iaitu ketika diiring ke kubur. Banyak Allah ampunkan dosa-dosa kita. Banyak Allah ampunkan. Selain orang doakan, Allahumma filahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu, Allahumma filahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu, tapi keikhlasan kita nak jadi baik. Sebab tu hati kita, tuan-tuan sekalian, kena berniat nak jadi baik.
Soal berjaya ke tak tu soal lain. Ibu-ibu, kakak, ayah-ayah sekalian, ibu-ibu, kan? Niat. Ya Allah, hari ini nak jadi isteri soleha, ya Allah. Soal berjaya tak berjaya soal lain, tapi hati tu ada bercita-cita nak jadi ke arah situ. Jadi yang keduanya ketika timbangan amalan. Ini dalam hadis yang disebut. Timbangan amalan banyak Allah SWT bagi. Banyak Allah SWT bagi pengampunan ketika itu. Mungkinlah bahasa modennya kita panggil diskaun. Tak apa. Allah ampunkan. Sebab usaha nak jadi baik itu. Mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya hari ini kita buat benda baik bukan benda itu, tapi nak cari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Saya satu hari, saya kan biasa bawa orang pergi Masjid Aqsa, kan? Dulu sebelum PKP hampir tiap-tiap bulan, pergi Masjid Aqsa. Satu hari saya dah habis solat subuh macam gini. Waktu tu zuhur. Habis solat zuhur, lepas solat saya teruslah sembahyang sunat 2 rakaat. Lepas tu sambil-sambil tunggu jemaah, saya duduk dekat belakang. Kan? Jadi saya pun duduk, orang-orang Arab keliling semua sembahyang lah. Jadi dah habis sembahyang, dia tanya saya, kau tak sembahyang ke? Kan? Tak sembahyang sunat ke? Saya kata, saja menyakap, alah sunat je. Kan? Alah sunat je. Macam kita lah, alah sunat je. Alah puasa sunat je. Alah solat sunat je pun nak buat. Kan? Dia kata, siapa yang suruh kita buat solat sunat? Saya kata, Nabi, Allah suruh. Kan? Kalau orang ataupun kalau yang kita sayang tu suruh, kita buat sebab kita nak buat atau sebab kita sayang dekat dia? Sebab tu kita nak usaha untuk buat. Kan? Tentulah kita nak buat sebab kita sayang kat dia. Itulah sebab kita buat benda sunat. Kan? Jadi tuan-tuan sekalian, benda tu biasa, tapi perlu diingat-ingatkan. Kita solat sunat hari ini bukan sebab solat itu, tapi nak cari redha Allah itu. Kan? Kita puasa sunat kan, bukan puasa tu tuan-tuan sekalian, tapi berusaha cari redha Allah itu, bersedekah. Bukan sedekah itu, tapi redha Allah Subhanahu Wa Taala itu. Sebab orang yang nak cari redha Allah, ni dalam surah Maidah 9 Allah sebut, lahum maghfiratu wa ajrun azim. Bagi mereka masa pengampunan dan juga ganjaran yang besar kata Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin dan muslimat rahmatullah sekalian. Okey, sebagai penutup dia, kesimpulan dia. Jadi, kullu benu Adam khata'un, setiap anak Adam ada membuat kesalahan. Wa khaira khata'in tawabun, sebaik-baik orang yang buat salah adalah orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. So hari ini macam mana cara Allah bagi taubat kepada kita? Dengan 7 cara yang telah kita kongsikan sebentar tadi. Jadi mudah-mudahan selain daripada kita minta kepada Allah, banyakkan amalan, buat baik kepada manusia, buat baik kepada makhluk-makhluk yang lain. Dan yang penting hidup kita ni adalah untuk mencari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dipanggil mardatillah. Itulah tujuan hidup kita. Kita datang dari Allah, kita sedang pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita datang dari Allah, kita akan pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mudah-mudahan kita pulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan yang kita redha, diredai. Ini kan Allah sebut dalam Quran. Ketika Allah panggil, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai orang-orang yang mempunyai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, baliklah kamu kepada pangkuan Tuhanmu dalam keadaan redha lagi diredai. Fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu ke dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, masuklah kamu ke dalam syurgaku. Sebagai kesimpulan dia, kita cuba bayangkan macam kita keluar daripada rumah bermusafir. Ketika itu kita tempuh bermacam-macam keadaan, sedih, menyakitkan,
dalam keadaan yang kita tak ada harapan, kita rasa dalam keadaan mungkin sakit, orang kata, orang fitnah. Tapi sampai masa, wahai orang-orang yang mempunyai jiwa yang tenang, balik, pulang. Dialu-alukan kepulangan kita. Selamat pulang anak, selamat pulang hambaku, selamat pulang, selamat pulang. Kau dah habis dah. Kesakitan, kesedihan habis, cukup dah habis. Sekarang selamat pulang. Dalam keadaan apa? Radiyatan mardiyah. Allah sebut benda itu. Redha lagi diredai. Jadi tujuan kita ni, hidup kita untuk mencari redha Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekian saja yang boleh kita kongsi.